ada ya. Ibu apa nak beli kat Mak? Yalah, tak nak kesatu kau, eh. Makcik, ya, aku tengok. Ya Allah, kalau Mak dah beli lama, dah Mak beli, ya. Boleh pakai balik, Cik. Bajilah baju buat test. Tadi jeep, tadi jeep. Baju buat test sini lah. Ini jeep, ya? Ada jeep punya stok, oh. Borok-borok jeep sini. Ini 30% daripada... Kita berada di food court di arcade Cafe Oriental Pied. Kita beli Pied di sini. Okay, kita beli Kentucky. Dia ada dah. Kala tu dia ada dah. Ada. Ada. Ada dah, ada dah. Ada dah kala tu. Berapa ya tu? Jadi tak kena sebab tu dia tak kata. Berapa ringgit tu? Nah, $70. Be in China juga. Berapa pula? Daripada $90 lebih dapat $45. Mahal nah. Syak apa? Breakaway. Breakaway mana orang bakar? Tak ada di Malaysia lah. Ada, ada. Mana air? Mana lah. Mana air? Mana air? Sikit lagi ke? Ayam nak, ayam nak beli jenis ni. Ya. Mak jacket. Mak jacket ni. Anniversary present. Dah habis? Anniversary ke birthday? Pai Istanbul lah. Ini juga Pai Istanbul. PID, Pai Istanbul.